Saya memang cakap multitasking. Kedua, tak kira apa saja you dalam belakang, you mesti ada ICT. You mesti ada kebolehan dalam ICT. Sebab saya nak menyerulah pada siapa yang menonton ni kan. Apa saja you belajar, tolonglah ambil satu lagi subjek berkaitan dengan ICT. Sebab ini diperlukan sangat dalam dunia kita hari ini. Tak kira you seorang farmasi, you seorang doktor, still kena belajar pasal digital. Kerana you akan bekerja dengan robot dalam pembedahan. You akan bekerja dengan banyak komputer sistem untuk you bekerja. Jadi nak tak nak kena ada kepakaran tu. Jadi bukanlah kata kita salah belajar. Belajar tu okey, upgrade sikit. Tambah sikit dari segi bidang ICT, digital dan sebagainya. Dan jangan pelekehkan bila orang cakap pasal drone ke, pasal all this new teknologi. Bagi pemilik syarikat yang seangkatan dengan saya yang dah tua sikit, yang mungkin tak faham sangat, let the young people lead. Buka pintu untuk diorang buat keputusan dan juga kita follow lah. Sebab zaman kita dah berlalu dah. Untuk kita memahami apa dia faham, mungkin kita payah. Tapi kita open door, let them come in and talk to us dalam kata-kata lebih mudah untuk kita faham, untuk kita implement dalam syarikat kita. Terus terang saya kata, ada di kalangan syarikat saya memang sentak. Bila PKP, kita tak boleh keluarkan produk kita daripada warehouse untuk didistribusi, tak diedarkan sebab bukan dikira sebagai produk keperluan. Maknanya bila tak ada deliver produk, no income. Cuba bayangkan kalau saya ada online punya, mungkin benda tu dah jadi ini ada benda-benda yang kita kadang-kadang kita terlepas pandang. Kita tak nampak bahawa benda ni boleh di online kan, tapi kita tak buat atau kita saya tak perlu, tapi rupanya perlu. Jadi benda-benda macam ni kita kena dapatkan staff-staff kita yang memang ada kepakaran multitasking. Dia boleh buat ni, dia boleh buat ni. Jadi saya tak ada nak halang kalau orang nak buang orang kerja, tetapi bila dah buang orang kerja tu, kenalah kasih dia kerja-kerja lain yang mereka boleh buat. Ataupun saya rasalah antara apa yang saya buat ialah bagi dia platform baru untuk bidang-bidang lain yang sesuai dengan dia untuk dia usahakan. Sebab di luar sana banyak. Hari ni bukan sekat Grab atau Panda Food aja yang boleh jadikan alternatif kerja kita. Banyak benda lain yang boleh buat. Sebab apabila ada digital, mesti ada manusia di belakang dia. Manusia di belakang ni kita kasih kepakaran untuk kontrol digital tu, itu aja. Kena kasih ilmu baru pada mereka untuk mendukung benda ni. Jadi kena invest masa untuk cari ilmu ataupun skill baru. Kena. No choice. Jadi Datuk, sebab hak ni satu benda yang ditanyakan juga dekat kami. Sebab sekarang ni dah menjadi-jadi dekat Malaysia ni, isu politik tak habis. Datuk, setiap hari orang ulas. Tapi saya nak tanya dari sudut seorang majikan, adakah benda ni mempengaruhi? Kalau Datuk kan, kalau kata Datuk nak pilih calon orang yang bekerja dengan Datuk kan, adakah Datuk ambil orang yang cenderung ataupun secara terbuka bercakap secara politik ni, ataupun Datuk lebih suka orang yang tahu selindung ataupun tutup dia punya peribadi dia tu? Sebab saya sendiri berniaga, partner saya semua Jepun. Ini memang dia lafazkan, kalau boleh Zul, don't get involved in politics. Sebab itu memang very clear cut lah bila saya berpartner dengan dia orang, permintaan dia tu. Sebab dia kata politik ni ada, bila ada orang like, mesti ada orang hate. Orang suka, orang tak suka. Jadi ini semua akan menjejaskan perniagaan kita. Sebab perniagaan kita ada brand. Kita ada brand-brand kan, dan orang brand kan, dia ni brand kita dah relate dengan kita. Sedangkan kepercayaan politik ataupun agama itu individu, tapi somehow or other dia akan linkkan benda tu. Jadi dia kata elakkan daripada macam menuduh diri lah. Once you want to go politik, you quit job. You suka berhenti je. Berhenti kerja tu. Jadi saya berapa juga, saya kalau boleh, bila saya nak ambil orang bekerja, kalau dia terlalu fanatik agama pun, kadang-kadang sebab kita negara majmuk, kita kena hormat semua agama. Itu kita kalau boleh berpada-pada lah. Itu whatever you believe is your belief. Masa pejabat tinggalkan kat luar tu kan. Grup politik sama, bukan boleh involve, tetapi make sure semuanya tinggalkan kat luar tu. Masuk pejabat, environment kita, we don't talk politik, we don't talk religion, habis kita. Jadinya sebab apa, kalau kita satu bangsa senang, kata semua kita punya pekerja tu orang Islam, senang lah kan. Tapi kita ni orang Jepun ada, orang bangsa lain pun ada, agama lain pun ada. So kita kena, dari situ kena ada rational sikit dari apa yang kita buat. Jadi balik soalan tadi, saya kalau boleh memang tak payahlah kalau you nak politik, you just leave the job lah. You buat lah jadi politik full time lah kan. Sebenarnya soalan you tahu tak, saya punya HR manager
akan check kandidat kita dekat FB, Twitter. Kita nak tahu apa PL dia, apa dia berbual, apa karakter dia. Itu salah satu cara kami check sebelum ambil orang interview. Kita tapis siap-siap lah. Tapi kalau kita lantang cerita politik apa, ini kalau masuk dalam sebab organisasi Jepun ni very simple dia orang ni. Dia nak orang yang nak kerjasama. Dia tak nak superhero. Dia nak super team. Tapi kalau orang ada banyak karakter masuk dalam satu team cakap, dia akan jadi masalah. Jadi kita nak super team. Super team makna orang yang ada toleransi, orang yang hati terbuka. Kadang-kadang dia orang ni radarnya bagus kan. Jadi ini benda-benda ni yang kita nak, baru team tu boleh jadi kuat. Tapi kalau you ambil orang ada karakter dalam kumpulan, mati. Ni karakter lain, ni keras, ni kerau, berantakan dia. Jadi kita salah satu kaedah yang HR saya gunakan ialah melihat karakter orang tu di Facebook, Instagram dia. Jadi kita tahu siapa orang. Kalau itu kita tak ada pun panggil dia. Sebab kita kawan-kawan Jepun ni, media sosial dia pun tutup langsung. Walaupun mereka dengan kita ni rapat secara depan-depan tapi media sosial dia boleh tutup. Itu ada sebab lah. Yang dia buka pada keluarga dia je lah. Maknanya dia manfaatkan Facebook tu untuk manfaat tertentu. Tapi kita kadang buat Facebook untuk tengok kira berapa ribu like kita ada. Jadi friend pun dah macam-macam friend. Kita pun menulislah benda nak orang suka, kita buatlah benda yang kadang tak suka tapi nak orang suka, kita buatlah benda-benda yang tak berapa betul. Itu jadi even kalau dekat saya punya college sekolah kan, kita gambar tak boleh ambil gambar anak-anak kita ni. Kalau nak masuk Facebook sekolah sekalipun tak boleh tanpa kebenaran mak bapak dia. How kita respect every person punya privacy. Jadi itu memang ada tertib dia. Ni balik pada tertib dia lah. Bila you ikut tertib, ada disiplin, aman lah segalanya. Ini masalah bila tak ikut tertib ni. Saya tak nampak denda sebagai punca orang berdisiplin di Jepun lah. Bukan denda. Kita sebab takut denda kita berdisiplin. Singapura pun sama. Mak cakap lah, kat negara dia tak buang sampah, masuk Johor dia baling sampah. Itu maknanya dia takut denda, dia berdisiplin. Tapi saya rasa Jepun dah naluri. Naluri tu buang sampah tu salah. Dia dah naluri. Dia bukan sebab takut denda, tidak. Dia ada perasaan malu. Dia kata sense of shame. Dia ada malu kalau buat benda-benda yang tak baik ni. Jadi itu benda berbeza daripada takut kena denda. Jadi sama juga bila dia dalam Facebook ke apa, dia ada etika-etika. Dia kata dia takkan buat benda yang menyebabkan malu pada diri dia dan keluarga dia. So itu menyebabkan dia disiplin, bukan sebab denda. Kita pakai mask sebab takut denda.